Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, amma ba'd. Yang dihormati pengurusi majlis, sahibul fadilah Tuan Imam, jawatan kuasa masjid, tuan guru, para alim ulama, muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah pada malam ni kita nak bincang satu tajuk, iaitu tafsiran satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dimuatkan oleh Al-Imam An-Nawawi dalam kitabnya Matan Arba'in Nawawiyah. Daripada Abi Malik Al-Haris ibn Asim Al-Ash'ari radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, At-tuhuru syatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani, au tamla'u ma bainas samawati wal ardh. Wassalatu nurun, wassadaqatu burhanun, wassabru diya, wal qur'anu hujjatun laka au alaika, kullun nas yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tikuha au mubikuha. Hadis riwayat Muslim yang memberi maksud bersuci sebahagian daripada iman. Kita bersuci sebahagian daripada iman. Menyebut dan zikir kalimah Alhamdulillah memenuhi mizan. Menyebut Subhanallah walhamdulillah, kedua-duanya memenuhi antara langit dan bumi. Salat adalah cahaya, sedekah adalah bukti, sabar adalah cahaya, Quran menjadi hujah untuk kita atau ke atas kita. Setiap manusia pada waktu pagi berusaha sama ada ia menjual dirinya sama ada kepada Allah dengan melakukan ketaatan, maka ada yang membebaskannya dan ada yang membinasakannya sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, hadis ni adalah hadis yang ringkas, tapi cukup kalau kita tengok, kita amal baik dalam hidup kita. Bukan sekadar kita nak tahu, tapi yang lebih besar dan lebih penting dan mustahak, bagaimana kita nak mengamalikannya dan nak menjadikan ia sebati dengan kehidupan kita. Pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut at-tuhuru syatrul iman. Kebersihan itu sejuzuk dan sebahagian daripada iman. Artinya dalam Islam ni, bersih ni adalah perkara yang dituntut, sama ada zahir atau batin. Bersih zahir sama ada kita bersih tempat, kita bersih pakaian, kita bersih rumah tangga, kita bersih kebun halaman, kita bersih kereta, bersih. Dan lebih mustahak lagi kita bersih badan kita. Ini pembersihan zahir. Begitu juga pembersihan batin.
kita bersih hati kita dari sebarang sifat yang tak baik, kita masukkan sifat-sifat yang baik, maka pembersihan ini adalah amat-amat penting. Jadi rupa-rupanya bersih ini digalakkan dalam Islam. Tuan-tuan tengok, bila mana Nabi disuruh menyampaikan dakwah, salah satu daripada perkara yang penting adalah untuk membersihkan. Salah satu daripada perkara yang penting adalah membersihkan pakaian. Allah berfirman, Ya ayyuhal muddassir kum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir. Wahai orang yang sedang berselimut, bangkitlah dan takbirlah, berilah peringatan kepada manusia, kepada Tuhan kamu, maka hendaklah bertakbir dan membesarkannya, dan pakaian kamu hendaklah kamu bersihkannya. Tengok, nak ke masjid, Allah berfirman, khuzu zinatakum inda kulli masjid. Ambillah pakaian kamu. Perhiasan ini ditafsirkan dengan pakaian yang sesuai dan munasabah tak kala kamu melangkah menuju ke masjid. Artinya, bersih ni hendaklah ada dalam kamus kehidupan orang Islam. Tandas kita kena bersih. Masjid kita kena bersih. Dan kalau kita tengok di tempat-tempat tertentu, kita tengok cukup mengagumkan. Mereka jaga tandas, mereka jaga kehidupan mereka, mereka nampak ambil titik berat dalam isu kebersihan. Alangkah baiknya kita budayakan seperti itu. Tapi malangnya tuan-tuan, kadang-kadang hal kebersihan ini di mana negara blok barat dan timur yang merajainya, maka Islam ketinggalan. Di Jepun, kebersihan dilatih sejak daripada bangku sekolah lagi. Bahkan tukang-tukang kebun pun kadang-kadang tak ada pun. Tong-tong sampah pun dikurangkan. Manusia pandai meletakkan sampah pada tempatnya. Bahkan di belakang rumah mereka lebih baik daripada dalam rumah kita di ruang tamu. Dari sudut kebersihan, sungai-sungai mereka bersih. Mereka mempunyai satu fahaman yang dipanggil sebagai Shinto, yang mana mereka memuliakan alam. Mereka tidak mencemari dan tidak membuang bahan-bahan yang menyebabkan sungai kotor. Begitu juga ekosistem tidak baik. Hasil daripada dididik daripada kecil lagi, mereka jaga kebersihan. Maka orang Islam sewajarnya mendahului dan mendepaninya. Bersih yang kedua adalah bersih dari segi batin. Perlu juga bersih. Hati, jiwa, fikiran, semuanya perlu kita buang segala yang tak baik. Tuan-tuan, berkenaan kebersihan ini, kesan daripada bersih adalah tinggi, dan kesan daripada tidak bersih juga boleh memudaratkan. Seorang perempuan datang bertemu Sayyidina Umar ibn Al-Khattab dan menyatakan bahawa dia nak minta fasah dengan suaminya. Lalu Sayyidina Umar panggil suami tersebut. Bila panggil suami tersebut, Sayyidina Umar terkejut kerana suami tersebut misainya dalam keadaan teruk pada misai kucing,
rambutnya dalam keadaan bergeresengan dan nampak kutu, bajunya hapak, begitu juga badannya seolah-olah tidak mandi dalam tempoh yang lama, janggutnya bergerbangan, dalam keadaan tidak terurus diri sendiri. Sayyidina Umar dengan high diplomasi, dia panggil beberapa sahabatnya, pegang orang ni, pergi gunting rambut dia, pergi rapih misai dia, pergi dandan janggut dia, dicukur apa yang sepatutnya, disabungkan tubuh dia, dipermandikan dia, diberi satu persalinan baru. Maka si isteri menyebut, ya Habibi, wahai suamiku, wahai kekasihku. Tak jadi cerah, tuan-tuan. Tengok kesan bersih. Jadi cubalah kita buat seupaya mungkin untuk menjadikan kebersihan agenda dalam hidup kita. Keduanya disebut walhamdulillah tamla'ul mizan wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani au tamla'u ma bainas samawati wal ard. Sebutan alhamdulillah memenuhi mizan. Alhamdulillah dengan subhanallah ni memenuhi mizan bahkan antara langit dan bumi. Tuan-tuan, maknanya satu perkara yang mudah. Orang kaya boleh sebut, orang miskin boleh sebut, orang besar boleh sebut, rakyat jelata boleh sebut, iaitu zikrullah. Allah berfirman, fazkuruni azkurkum, muzikir, sebutlah aku banyak-banyak, aku akan zikir kepada kamu. Allah menyebut fazkurullah zikran kasira, sebutlah nama Allah dengan banyak-banyaknya. Disebut dalam banyak riwayat, banyak hadis, banyak nas dan banyak nusus Al-Quran juga tentang zikrullah. Kerana zikrullah ini mudah, sehingga Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah mengkhatamkan hadis yang dihimpunkannya dengan hadis, iaitu kalimatani habibatani ila rahman khafifatani ala lisan saqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Ada dua kalimah yang amat dikasihi oleh Tuhan yang Rahman, ringan pada ujung lidah nak sebut dan berat pada timbangan akhirat kelak. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Tuan-tuan, inilah yang sepatutnya kita lazimi, zikir kepada Allah. Bahkan itu boleh mengundang pelbagai kebaikan dalam kehidupan kita. Allah berfirman, ala bizikrillah tatmainnul qulub. Ketahuilah dengan zikir kepada Allah sudah barang tentu hati akan menjadi tenang. Zikrullah adalah acara ibadat yang mudah tapi kesannya teramat banyak. Setiap zikir kepada Allah mempunyai keistimewaan tersendiri. Dan kita kena faham zikir ni bukanlah mudah, melainkan apabila dimudahkan oleh Tuhan. Walaupun mulut kita tak sakit ulcer, tak menetuk lidah, tapi jarang orang boleh sebut. Sebab itu kita kena doa kepada Allah. Allahumma inni as'aluka lisanan radban bizikri. Ya Allah, aku minta berlindung, aku minta kepada kamu supaya kamu beri kepada aku lidah yang basah dengan zikir pada kamu. Dalam satu riwayat disebut, Allahumma inni as'aluka lisanan zakira. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepada kamu supaya kamu kurniakan kepadaku lidah yang sentiasa zikir. Jadi kita
sebaik mungkin pada bulan seperti ini, khususnya 10 awal Zulhijjah, kita banyakkan zikir. Kita agendakan dalam hidup kita zikir. Kerana dalam riwayat daripada Ibnu Umar menyatakan, Rasulullah SAW menyatakan, fa'aksiru fihinna minat takbir wat tahlil wat tahmid atau kama qala. Pada hari-hari seperti inilah kamu kena banyak zikir, tahlil, la ilaha illallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kerana ia adalah amat penting. Wassalatu nurun, salat itu cahaya. Tuan-tuan, betapa salat itu cahaya dimukaddimahkan dengan wudu. Kalimah wudu itu sendiri memberi makna cahaya. Bila mana orang yang salat, maka salat tersebut merupakan hubungan dengan Tuhan. Dalam setengah riwayat menyebut siapa yang pergi ke masjid pada waktu pagi dan Nabi ajar membaca doa, Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura wa an yamini nura wa shimali nura wa amami nura wa khalfi nura wa fawqi nura wa tahti nura wa a'zimni nura wa ja'alni nura wa fi riwayatin wa atini nura. Ya Allah, jadikanlah pada hatiku, pendengaran dan penglihatanku cahaya, kiri kanan belakang depan atas bawahku bercahaya. Berilah padaku cahaya, besarkanlah cahayaku, dan jadikanlah aku bercahaya. Ni nak menuju ke masjid. Dan dalam riwayat yang lain menyebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, basyiril masyaina bizzulami ilal masjid bin nurita atau kama qala. Beri berita gembiralah kepada orang yang berjalan kaki menuju ke masjid, membelah kegelapan malam dengan cahaya yang sempurna pada hari akhirat. Jadi maknanya benarlah solat ini cahaya. Wasadaqatu burhan, sedekah itu adalah sebagai bukti. Bahkan kita tengok kadang-kadang masjid ni, kadang-kadang kita temu sebuah masjid, orang tanya masjid siapa? Masjid Mamat, Masjid Ali. Oh, sebab dia bina. Dia mati lama dah, tapi kesan daripada itu ada, jasanya ada, melalui wakafah, melalui infak, melalui kebaikan yang dilakukan. Jadi sedekah ni penting, tuan-tuan. Dalam sebuah riwayat menyatakan, Allah Subhanahu wa ta'ala mewakilkan malaikat siang dan malam untuk mendoakan kepada orang yang bersedekah dan orang yang kedekut. Kerja malaikat itu berdoa, Allahumma ati munfiqan khalafa wa ati mumsikan talafa. Ya Allah, berilah kepada orang yang bersedekah ini gantian, dan berilah kepada orang yang kedekut ini kehilangan. Maknanya dengan sebab dia bersedekah, rezekinya akan bertambah. Ini yang dinyatakan oleh pujangga Arab, ya akhi, a'ti ma fi jaybika ya'tika bil ghaib. Wahai saudara, berilah apa yang ada dalam poket kamu, sedekah, nescaya datang kepada kamu yang lain, yang gaib. Artinya banyak kelebihan sedekah. Sekurang-kurangnya sedekah menyelamatkan kita daripada api neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis yang sahih yang masyhur, ittaqun nar walau bisyikki tamrah. Takutlah kamu kepada neraka dengan cara kamu menyelamatkan diri kamu dengan kamu sedekah walaupun secubit daripada wahkema. Kamu ada sebiji wahkema, ada 2-3 orang nak minta, kamu juring, kamu cubit, kamu bagi dia sikit, bagi, itu pun boleh menjadi pendindung dan pendinding kamu daripada api neraka. Wasabru diya, sabar itu merupakan cahaya.
Orang yang sabar, dia nampak kesan cahaya ni. Sabar ni tuan-tuan dia mahal. Sabar ni benda payah. Setengah riwayat menyatakan sabar ni diambil daripada kalimah sabir. Sabir ni sejenis pohon kayu yang cukup pahit. Kalau unta yang lapar di padang pasir pun, bila tengok pohon kayu tu tak teramak nak makan, rela matilah. Sehingga orang Arab menyatakan dalam syairnya, akhi lan tanalal majda hatta tal'ika sabira. Saudara, mu tak akan dapat kemenangan sehingga kamu dapat jilat sabir itu. Sabar ni mahal. Dengan sebab sabarlah dilayakkan seorang menjadi pemimpin. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut dalam nas ilahi, dalam surah As-Sajdah, wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Kami jadikan mereka itu pemimpin-pemimpin tak kala mereka mendapat dengan petunjuk daripada kami, tak kala mereka itu sabar, dan mereka sifatnya dengan ayat-ayat kami mereka itu yakin dan beriman. Jadi sabar ni kelebihannya cukup besar. Allah Subhanahu wa ta'ala suruh kita sabar dan bersabar. Ya ayyuhallazina amanu sabiru wasabiru. Itu besarnya sabar. Wal Qur'anu hujjatul laka au alaika. Quran ini menjadi hujah kepada kamu atau menjadi backfire pada kamu. Kita bimbang orang baca Quran tapi Quran melaknatnya. Kadang-kadang kita melanggar apa yang kita baca dalam Al-Quran. Tak disedari. Inilah yang kita bimbang. Sedangkan Quran sebagai hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Tapi kita abaikan Quran, maka Quran tidak akan membawa kebaikan pada kita. Tapi kalau kita jadikan Quran pedoman dusturul hayat, perlembagaan hidup kita, lampu suluh dalam hidup kita, maka selamatlah kita. Tapi sebaliknya, bila kita abaikan, kita terpisah daripada cahaya ilahi, taufik dan hidayahnya. Kullun nas yaghdu fabai'un nafsahu famu'tikuha aw mubikuha. Setiap orang manusia pada waktu pagi sibuk berurusan masing-masing. Masing-masing sibuk. Kita ni tahu sajalah tuan-tuan, pagi petang duk sibuk. Orang Arab kata nagdu wa naruhu lihajatina wa hajatu man asha la tanqadi. Kita pagi-pagi petang-petang duk sibuk dengan urusan kita. Urusan orang hidup tak habis-habis, lepas satu-satu. Jadi keadaan macam itu, manusia ini ada beberapa kategori. Pertama, ada yang menjual dirinya, ada yang memerdekakan dirinya, ada yang menjadikan dirinya binasa. Tepuk dada tanya iman. Kita sendiri akan mencorakkan kita, sama ada nak jadi baik atau sebaliknya, atau kita tak memberi manfaat. Peluang hanya sekali. Dengan hidayah Allah, dengan sunnah nabawiyah, dengan Quran petunjuk ilahi, dengan para ulama, dengan orang-orang yang baik yang kita dapat ambil pedoman dalam hidup kita, maka kita akan selamat. Tetapi sebaliknya, bila kita biarkan, bukan kita selamat, tapi kita binasa, tuan-tuan. Inilah perkara yang penting dalam sebuah kehidupan kita. Mudah-mudahan tazkirah ringkas ini memberi manfaat kepada kita, tuan-tuan. Suka saya nyatakan satu dua pesanan, iaitu gunakanlah masa yang ada ini untuk kita tambahkan acara ibadat. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana riwayat Ibn Abbasin dalam hadis yang sahih menyebut, Rasulullah SAW menyatakan, ma min ayyamin al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah minal ashr
Qalu walal jihad fi sabilillah ya Rasulullah. Qala walal jihad fi sabilillah illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' minhu bizalika syai' atau kama qala. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada amalan yang patut kita lakukan yang lebih baik daripada amalan pada 10 awal Zulhijjah ini. Sahabat bertanya, sekalipun dengan jihad, nak banding? Ya, sekalipun dengan jihad fi sabilillah, kecuali seorang itu keluar untuk melakukan jihad dengan cara bawa harta dan jiwanya dan tak pulang mati syahid, barulah dia afdal. Maknanya waktu-waktu sebegini kita tingkatkan, kita mari, kita belajar, kita mendengar, kita tengok tabung masjid, kita letak RM1, RM2 kadar kemampuan kita, kita sembahyang berjemaah, kita zikrullah, kita baca Quran. Semuanya adalah aset-aset kita untuk menjadi saham akhirat kita pada hari yang dinyatakan Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari yang tak mungkin memberi manfaat oleh harta benda dan anak pinak, hanya yang datang menghadap Allah dengan hati yang sejahtera. Seperkara yang penting adalah kita hendaklah bertekad dan berazam untuk kita korban pada hari 10 atau 11 atau 12 atau 13 Zulhijjah ini. Kenapa? Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, man wajada sa'atan falam yudahi fala yakribanna musallana. Siapa ada kemampuan, keluasan harta, tapi dia tak melaksanakan ibadat korban, tak payah mari semayanglah kat kita. Itu bahasa nak gambarkan bahawa tak sesuai sangat orang yang ada harta tapi tak korban. Kerana korban ini manfaat dan syafaatnya untuk orang itu sendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, fa innaha ta'ti yaumal qiyamati bi quruniha wa azlafiha wa ash'ariha. Dia akan datang dengan hartanya, dengan binatang korban itu akan datang dengan tanduk-tanduknya, dengan kuku-kukunya, dengan bulu-bulunya, memberi syafaat kepada Tuhan. Jadi kita ambillah peluang untuk kita berkorban seadanya dan semampunya. Sekadar itulah tazkirah ringkas saya pada hari ini. Apa yang kita bincang ini ada dalam kitab ni, Al-Kafi Al-Kafi, iaitu syarah hadis 40 yang kita syarahkan hampir 20 tahun baru siap tuan-tuan. Dan juga beberapa kitab-kitab yang lain boleh kita tengok di luar sana. Dan sekadar itulah, mohon maaf bahasa yang saya guna tak sesuai. Kebetulan saya terpaksa pulang pada malam ni, jadi saya tak dapatlah nak panjang dengan tuan-tuan. Mohon maaf. Saya ucapkan wa kullu am wa antum bi khair minal aidin wal faizin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihna fid din al-muntawil. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.